Beijing. Chào kính chào. All right. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya berada di Kampung Tok Adis, Kuala Ipai, Kuala Terengganu. Saya nak review. Hari ini kita ke Bazar Ramadan Tok Adis, Bazar Ramadan Kampung Tok Adis, berdekatan dengan Petronas, Stesen Mesra Petronas Tok Adis. Okay. Sebelum tu jangan lupa subscribe, okay guys, AF Vlog Channel. Okay guys, jom kita tengok apa yang best kat Bazar Ramadan Kampung Tok Adis ni guys. Jom. Okay guys, ini gerai pertama, okay guys. Kita ada apa kat sini, ayam ni guys. Ayam bakar berempah, berempah padu. Jadi ayam ini. Jadi ayam bakar. Ayam bakar dengan percikuan ini. Ayam madu. Okey. Kita tengok sikit Apa yang ada kat sini, ayam madu Okey, ayam madu. Okey. Ada ayam madu kat sini. Rekod je. Okey guys, ayam madu Nak makan ayam madu, datang kedai sini ke? Ayam madu di Bazar Ramadan Tok Adis guys. Ayam bakar madu, delicious. Okay guys, yeah, tengok guys, ayam bakar madu guys. Video sikit guys. Okay, nampak ayam bakar madu sedap ni. Menyelerakan Alright guys. Okay, alright guys, jom kita tengok pula apa yang ada kat selain, kat sebelah dia, apa ada, apa ada. Nak makan yang madu, datang kerai kat ni, okay? Alright guys, alright guys, jom. Snacks kita ada apa kat sini? Okay, ke pakar guys. Okay, kita ada apa? Stesen ikan bakar guys. Stesen ikan bakar Alright. Nampak guys, sotong sotong bakar guys. Okay, ya, sotong bakar Ayam maju. Bawa video sikit bang. Boleh. Oh. Oi, ni tak tahan tengok ni. Tak tahan tengok ni. Kau tengok kan ikan bakar dia. Itu dia kan. Ikan bakar Ikan bakar. Nampak dia sotong tadi kan. Sotong bakar. Ikan baru tu. Ikan bakar. Boleh datang kedai abang ni, okay? Stesen ikan bakar. Alright guys. Okay bang, terima kasih bang. Kita masuk YouTube bang Alright bang. Channel dia.
Belok. Okay, next kita ada apa kat sini? Ayam pusing eh. Ayam pusing Darussalam kat sini saya ni. Okay, kita tengok sikit. Owner dia tak ada. Kita tengok sikit apa ada kat sini. Nampak ayam golek dia guys. Okay guys, ni ayam pusing eh. Nak makan ayam golek seekor ni guys. Haha. Fresh lagi. Dia punya tu nampak guys. Fresh. Ayam eh. Pusing. Alright guys. Nak makan ayam pusing, bila datang gerai kat sini, okay? Tu ada nombor phone sekali. Itu dia guys, ayam tadi. Owner dia tak ada, jadi jom kita next. Okay, next kita ada apa kat sini eh? Ikan bakar juga eh? Ini. Ikan bakar kat sini. Itu dia, ikan bakar guys. Tu lah. Kenapa buat video sikit eh? Masa YouTube. Yeah, ikan bakar. Ikan bakar fresh. Tengok guys. Itu dia. Ini katai ikan bakar eh. Ada ikan talapia, siakap, ikan tukar dengan ikan cincaru. Itu guys. Nak makan ikan bakar biar datang gerai kan ni. Okay. Okay tak? Okay lah. Alright. Jom, sebelah kita ada apa? Oh, kita ada ayam eh. Ada ayam eh. Makan ayam madu biar datang gerai kat ni, okey? Kita nak hidup, kita ada buat ni. Ya, sini gerai. Gerai kat ni kita ada datin, eh? Okey, tiba datin. Tadi kita datang. YouTube, YouTube. YouTube. Ya. Okey, ayam eh. Ayam kekeng eh. Alat tai. Okey. Alright. Ayam eh. Simpan dalam dapur je. Okey. Ini perasan dia. Kita tengok perasan dia kat sebelah ni. Kekang eh. Dia datang gerai abang ni. Nampak tu tak berhenti pusing. Ya guys, jom next. Okay guys, kita ada apa kat sini? Air eh. Air balang eh. Kita ada air balang kat sini. Banyak juga ni. Air balang eh. Kita ada banyak. Banyak dia ada air balang eh. Ada 2, 4 5 balang. 14. Oh, ada lagi. Nampak ke? Nampak ke? Nak kena main balang. Banyak macam pilihan ada kat sini. Datang gerai abang ni, okey? Alright, jom next. Oh, kuih ah. Oh, ni tu kuih tradisional lah. Kuih akok pandan eh. Kuih akok ah. Siapa yang tak kenal kuih akok ni, kuih akok ah. Kuih tradisional orang Terengganu eh. Kuih akok ni. Kuih akok ni. Kita bangkit sikit. Proses buat kuih akok tradisional Terengganu. Tak minyak lah. Tak minyak kan? Ya, kuih akok. Oh, yeah. Dia kering kan? Dia kering. Oh, ok. Itu proses buat. Nak makan kuih akok pandan asli.
Jakob pada nasi boleh datang ke depan ni. Tu dia. Jakob. Alright. Harga dia ada kat situ. Ya, sama dia yang tadi. Okey, alright. Okey. Kita ada apa roti john eh? Nanti kita ada roti john kita datang ke depan ni lagi. Okey, ni roti john eh. Dah siap packing. Tunggu pembeli je sekarang. Alright. Tu nama kontak di belakang tu. Nak beli roti john. Tok mu. Okey, alright. Tu nama kontak dekat belakang. Okey, guys. Jom. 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 Kesayangan eh. Ikan bakar viral eh. Main tombok ada, kapu ada, tapi ada, suka ada. Alright, nak makan yang penyek boleh datang ke depan ni. Okay bang. Setelah kita ada apa? Oh, kita ada kerja crispy. Okay, kita ada kerja yang crispy ya. Nasi ayam penyek Kita ada Dah siap packing juga.
Coklat leleh ke guys? RM4 per pieces. Kek coklat lah. Okay, dia puding pada. Kami RM5, RM1.15, RM2.17. Nak minum cendol fresh. Dia bunga fresh datang gerai abang ni. Okey kan? Okey lah. Alright. Sama. Okey, jom. Bersih balas. Okey. Okey. Air jagung, air vanila blue. Lepeng. Banyak lagi menu ada. Barang lain ada. Kita nak apa lagi ada. Lemon soda herbs. Kita ada lemon lah. Lemon puding. Apple jelly juga. Nampak dah air dia. Mulai daging, mulai kawah. Air kawah, air kawah. Mulai daging, rias. Dia datang kerai mana ke? Mulai daging, rias. Alright. Damai. Okey, gula kawah bang. Okey, gula kawah. Especially gulai daging, rias, pisang. Ah, Bali mai ni, Bali Kedah ni. Air ni barang rare, susah mau dapat. Daging, ini barang susah nak dapat. Setahun sekali je kita berniaga. Kat Terengganu ni payah nak dapat ni. Mulai daging rias besar. Nak makan benda rare ni. Okey. Boleh kita bagi nasi. Okey guys. Ini Penang, Penang pula. Kedah. Dia cakap Kedah tadi ya. Alright, jom. Next. Alright, jom. Nanti kita dah jual apa? Mertabak eh. Mertabak. Mertabak RM4. Ayam lagi. Okay. Okey, dia letak sosial ni. Tabak RM4 ayam daging. Apa nombor pun boleh. Tabak dia tak kira. Ya. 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 Dia ada Raja Udang. Char Kway Teow. Ada. Ada.
Dari Bapre datang gerai apa ni, okay? Alright guys, jom next. Hari ni kita ada apa, eh? Churros first. Okay, kuih churros, eh? Tengok di mana kuih churros dia. Churros first, eh? Dia makan. Datang gerai apa ni? Okay, tadi tadi. Okay. Yo. Yo. Lepas ni kita ada pintu bambu world. Lepas ni tak ada orang, eh? Tak ada orang. Tengok sebelah ni kita ada apa? Donut. Haa, ni dia. Okay. Donat lah, nak makan donat boleh datang kedai abang ni. Donat comel sok mall, produk muslim. Jadi kuih lain juga. Kek potong pun ada. Jom. Next, kita ke mana? Next kita ada apa? Air balang lagi guys. Air balang, eh. Jom kita tengok apa ada kat sana air balang. Oh, air peladi. Apa jelly, eh. Air peladi, ada es krim. Kita pasal es krim macam ni. Ada green tea pun ada. Kita datang kerai makan lagi. Air balang. By Liang Yu Rose. Ini kita ada apa? Oh, ni pancit. Ni yang kena antara makanan baru juga. Ini dia kat. Thank you. Video sikit, eh. Ambillah. Okay, thank you, eh. Ketuk kita. Ini antara menu baru, guys. Ha? Benda rare ni, benda rare. Biasa kita tengok benda macam ni takoyaki. Tapi ini ada pancake, eh, kan? Ya, banyak. Banyak pizza. Macam ada. Okay. Coklat Oreo, okay, dah siap ni dia, dah siap. Contoh, ha? Nak makan dulu cantik. Boleh tampak kena dekat ni. Okay guys, okay kak. Terima kasih. Terima kasih. Okay, sama-sama. Kita ada apa? Oh, kita ada makanan sunnah kat sini, eh. Nampak kita ada cuma, ya. Cuma dan buah-buah. Kita ada arak lah. Bang mana sejak bang tengok dia ni? Datang, eh. Kena sunnah buat tangan kerai abang ni, okay? Nampak tak abang ni? Alright guys. Kita ada apa? Nasi kerabu meksu. Kerabu. Nasi kerabu tu lah. Nasi dia punya tahu tu banyak. Lauk-lauk dia lah. Dia datang gerai kat ni, okay? Nasi kerabu meksu. Alright guys, jom next. Apa yang ada kat gerai sebelah. Okay, kita ada kat sini, ya. Di Azra'i Fried Chicken. Nampak tu sedap, guys. Oh, RM1. Tak besar dia tu, kan? Sedap dia. Fried Chicken ada kat situ. Dan apa lagi ada? Oh, ayam goreng, eh. Ayam goreng. Pilihan ayam goreng ada kat sini. Nak makan ayam goreng, eh. Aku dia. Datang kerai abang. Abang ni kakak ni, okay? Di Azra'i Fried Chicken. Bazar Ramadan. Tok Adis. Guys, next kita ada pergi sini gerai air buah, eh. Gerai buah orichid. Okay guys. Alright, yeah. Kita ada. Ha? Apa ada ni? Ada apa? Ganu ye? Ha? Ganu ye? Ganu ye kita. Okay. Ha, air tepu, eh.
Let me know if coconut shake eh, datang gerai bang ni, okay? Alright. Alright bang, okay bang. Air bang, 25 je bang. Okay, kasi kita dah apa? Air ngosek eh? Oh, tengok lah. Kita siap. Packing dah ni guys. Ah, apa? Tunggu nak ambil eh. Special menu. Special menu eh? Special menu bang. Strawberry float. Strawberry float? Oh, okay. Tepeng ngosek. Tepeng ngosek, strawberry float. Okay guys. Dah siap packing. Dah siap packing. Datang masuk pasti siap. Nak minum air ngosek datang gerai apa ni ke? Alright. Okay bang. Thank you bang. Okay beres. Nanti kita ada apa? Oh kita ada rojak. Kita ada rojak lah guys. Dah habis. Ada apa? Lagu Kalibar? Lagu Kalibar, pasal ikut, oh, okey. Kalau jemput udang yang agenda. Okey. Masih kita jual air panang. Kat Pasar Malang ke? Kan. Lagu Kalibar. Okey. Dekat Majid Rapolu. Okey. Pasal sikit nak masuk pasal tu, ada tempat batu. Tak boleh jual apa. Oh, tempat jual tu. Kedai tu? Oh, situ. Okay. Kita ada situ. Cucu udang ada? Cucu udang ada. Okey. Alright. Terima kasih. Kedai biasa dia kat Majid Rapolu. Okey. Boleh datang. Okey, ni dibuka kat tapak bazar eh. Okey. Alright. Okey bang. Baik, mati. Okey, siap bang. Okey. Rasa kita ada apa? Lebak chicken eh. Lebak chicken kita ada. Ayam Korea eh. Ayam biru sos lebak ala Korea. Alright guys. Okey. Jadi kan dia punya harga dekat sini eh. Letak sekali. Ada lebak chicken dia. Okey guys. Kita lebak chicken datang gerai kan ni ke? Sebelum ni kita ada apa? Nasi ayam eh. Saya nasi sup, nasi kukus ayam berempah ni guys. Kita dah ngapain ada kat sini. Nasi ayam, ayam ni. Nasi ayam eh. Okey, nampak guys. Okey. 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 Ok
Rasa tak soft. Boleh guys, nak pakai tepung ekor. Topiang semua biar tak gerakkan. Okay, alright, jom next. Oh, kat sini kita ada apa? Roti John eh? Okay. Ini roti John. Okay lah. Come on, buat video sikit lah eh. Proses pembuatan roti John. Kita ada apa? Nasi ayam goreng kunyit eh. Okey, kita ada kita set packing eh. Mi kari ada RM6. Ada rojak katik pun ada. Taksam RM4. Nasi ayam goreng kunyit pun ada. RM3. Nasi ayam goreng kunyit guys. Okey guys, nak makan nasi ayam goreng kunyit datang dari sini okay? Okey, naik kelapa laut bendera. Ini bendera eh. Air kelapa laut eh. Biasa kita tengok air kelapa eh. Orang kena pakai ini warna putih kan. Haa ni hitam eh. Air kelapa laut warna hitam je. Fresh eh, fresh. Dia rasa dia kena, korang kena try sendiri. Dia memang red. Terus ni air keladi, kita ada air jagung eh. Air balang eh. Alright, okay guys, kita tengok kat sini eh. Air balang, datang kedai abang ni tu. Air jagung dan air keladi. Okay, kita ada roti John eh. John, datang kedai abang ni tu. Jom, balik lagi apa dia. Roti John. Dari kita ada air balang dekat lagi. So dah lemon, jambal, sambal. Testing eh. Kita call kopi Vietnam. Okay guys, datang kedai abang ok. Alright guys, ni dia ok. Guys, minum air eh. Okay lah. Okay, kita ada apa? Ni air soda herb eh. Soda herb. Kita siap. Tengah sikit, kena proses sikit. Tunggu kak, buat video sikit eh. Kopi yang basah ni kak. Okey, yang tak nak tengok lagi. Proses membuat kopi yang basah ni dia. Kopi yang basah. Biasanya dia penuh dengan sayur. Sebelum kita dia memang favorite lah. Kopi yang basah ni. Kopi basah, boleh datang kerajaan ni ke? Ni dia. Kopi basah LM Top. Boleh buat sendiri tu. Next kita ada steamboat ala Thai. Steamboat datang kedai sini eh. Steamboat ala Thai dengan yong tau fu. Alright guys, jom next. Kita ada sushi ya. Sushi dah nak habis dah guys. Laku keras ni, laku keras. Itu dia guys. Dah habis dah. Sushi datang kedai sebelah.
sibuk tadi, guys. Okay guys. Alright, jom. Okay, ini kita ada apa? Ice pure. Ice cream pure, okay guys. Okay, kita ada chocolate lah. Latte honeydew pure. Ice pure, tapping pure. Okay. Kita dah shot. Tapping dah ni. Dah shot kopi lah guys. Minty pun ada. Milo, tapping. Ice pun ada. Okay guys. Oh, kita dah ni ayam gunting lah. Kita dah ada gunting lah. Dia ada siap. Dia dah siap. Goreng dah nampak ya. Dia tanda sikit. Okay, aku nak tunggu ya. Kita nak cari gunting bila datang kerai abang ni, okay? Kita dapat balik ya semua guys. Kita balik. Vlog. Baik. Okey. Oh, si dia pun lah. Nasi biryani, nasi Arab biryani. Okey. Okey guys, jom. Okay, next kita ada pilihan ni. Air soya, air tepu, air lecikang, air cikung. Okey guys, dah siap packing. Dia datang berada kat sini. Okay. Ini dia. Jom, next. Ini kedai kuih muih. Kedai kuih muih. Dia tu disi orang Terengganu. Orang guys, datang kedai sekat ni. Itu dia, owner dia. Nasi tadi. Okey guys. Sekarang kita dah tu bertabak eh. Tabak ayam daging. Tabak ayam daging eh.
Murtabak Mae, murtabak Penang. Special eh. Murtabak ayam daging. Itu dia. Penang mari ya. Mari murtabak. 3 biji 10 ringgit. 3 biji 10 ringgit. Alright. Okay, bang. Okay, let's. Kita tengok apa yang ada lagi. Alright. Ada kerakuin. Nasi ayam kepuk Nasi ayam kepuk Okey, nasi ayam kepuk. Oh, ini spicy ni guys. Fresh ni kan. Tengok dia punya. Ya. Air dia. Tengok air. Dan air ya. Nampak ya. Okay. Nak minum air fresh ya. Datang kerana abang ni. Sini kita ada kebab ya. Kebab. Kebab datang kerana abang ni. Okay guys, jom. Next. Ini kita ada apa? Nasi kukus ayam berempah. Tengok ayam dia. Nasi kukus ayam berempah. Besar guys. Ayam suka lelah. Ayam berempah datang kerana abang ni. Alright. Ada air coklat leleh. Ayo coklat leleh. Air buah pure float. Okey bang. Dah sini kita dah apa? Alright. Dah sini kita ada roti john pula. Roti john. Kita ada apa? Kue. Okey guys, ni ya.
Ashraf kebab eh. Dia dah start packing. Dia dah start packing dah. Saja dia ada. Okey dah. Jom. Ya. Kita letak kat sini. Ayam goreng berempah eh. Ayam goreng berempah juga. Ayam pokok air asam. Ada air asam juga. Okay, dah tanya lagi kat ni. Okay. Masih goreng apa ada kat sini? Ini dah pergi ya? Review? Okay, ini air balang kan? Ada pipuk mana lah ni, nampak dah. Geng-geng berada-berada muda ni. Ini dia, okay. Baik, jom next. Kita dah apa? Dia nak cakap tepung kan? Oh, dah nak habis dah. Satu lagi. Dia datang kerai apa ni? Dah nak habis dah. Alright, ya, jom next. Tampak kan? Kita jual tampak kat sini. Saya bagi RM5 guys. Dah siap peti guys. Kena buka masa. Okay, jom next. Ini apa kita ada jual masa guys ni. Okay next. Kita jual nasi ayam. Nasi ni nasi dagang. Dan habis semula habis. Okay guys. Okay guys. Okay guys. Kita ada ayam goreng guys. Tengok sikit. Ayam goreng diorang. Okey. Oh, dah masuk dalam mana ni? Besar. Ada air panas sekali eh. Air panas apa dia? Okay guys. Next. Kita tengok. Di mana pula? Apa lagi ada kat depan? Alright. Okay, itu nasi dagang warisan ya. Nasi dagang warisan. Nasi dagang warisan. Tapak tadi guys. Tapak guys. Tapak guys. Kita ada apa lagi sini? Ayam goreng, ayam gunting. Kita ada air buah kat sini. Kita ada air buah. Air buah. Air buah fresh. Ayo, ayo, ayo. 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 Ayo,
Tapi dia dah siap.
dah siap. Dah siap berat pasti dah. Ibu nak ambil kan? Jom, datang kerai pacinya. Kita ada lauk nasi ya. Ikan bakar dia. Ikan panggang kan? Jadi sambal ada ikan. Ikan kerai pacinya dia. King Cha Kway Teow. Alright lah. Okay, next. Guys, kita air balang. Nampak guys, banyak pilihan air balang je kat sini. Okay guys, itu dia. Alright guys, next. Last kali kita ada apa? Dari utara, nasi Bukhari ya. Nasi Bukhari ya. Itu nasi Bukhari, last. Berayakan ya, nasi Bukhari. Nak makan nasi tomato, nasi ayam penyet pada guys. Okay guys, itu dia. Makan sikit, last. Okay guys, itu saja review vlog channel di Bazar Ramadan Tok Adis. Jumpa lagi guys, selamat berbuka puasa. Kalau rasa best, patut share je guys. Jumpa lagi.